Ni. Ni buat apa ni? Adik bawa tulis apa ni? Adik dah habis sekolah dah. Gelak dah habis sekolah. Dah sekolah tak nak buat kerja sekolah. Masuk sekolah balik eh. Adik, ni tak boleh kongsi. Ni tak boleh kongsi, tahu tak? Ni tak kongsi ni dengan abang. Tak boleh letak tengah sikit. Ni jadi lambat lagi sambut sekarang.